Apa hal polis ni tahan pula? Lepas tu minta pasport, suruh keluar kereta. Hello guys, so kita orang on the way nak balik Zagreb. Kita tinggal today, tomorrow dengan esok dah balik Malaysia dah. Rasanya lah antara banyak-banyak city ni, Sarajevo lah yang paling best, paling menarik lah antara semua. Yang lain semua macam Europe country yang biasa. Sarajevo ni beza sebab dia macam ada mix culture with Middle Eastern. Kita nak gerak Zagreb ni dalam 5 jam. Daripada Sarajevo ke Zagreb kita naik balik. So let's go. So on the way nak pergi Zagreb ni, kita orang singgah kejap dekat town Maglaj. It's still in Bosnia, tak masuk lagi Croatia. And kita orang singgah supermarket Bingo. Bingo ni dia macam Tesco on crack, banyak gila. Aku saja tengok CD-CD, tengok muzik dia. Tu aku tengok betapa old school ni, dia ada steel cassette. Ada jual cassette lagi. Lepas tu CD-CD dia pun macam zaman 80s, 90s punya muzik. Restoran Bingo. Supermarket ni dah ada restoran dia sendiri. Cing Bingo. Aku ada pizza. Arif order veal steak with mushroom. Ooh. Thank you. Wow. Aku order dua dishes. Sampai punya lah banyak. Sebab tu dia macam pelik. Eh betul ke Muhammad ni? Order dua dishes. Silap. Ada telur, ada ham, ada cheese. Wow. Apa tak nak apa kalau tadi? Dah. So, kita orang dekat dah masuk Croatia. Lagi 20 km situlah, lebih kurang nak masuk Zagreb. Dah tak tahan kaki lenguh. Look at the sunset though. Hello, good morning. So, kita hari ni dekat Zagreb. Semalam ada cerita lawak. Malam nak masuk Croatia lah. Border nak masuk Croatia tu. Dah bagi pasport. Lepas tu dia pun dah cop pasport tu. Lepas tu kita abah drive je lah. Abah drive. Tapi I dengar ada orang menjerit. Woi, lepas tu aku macam biasa. Tak ada. Bukan kita tu. Awas ada yang menjerit kat kita pula. Pasport dah lepas. Lepas tu dah drive. Lepas tu ada kereta polis tahan. Lepas tu dah gelabah lah. Dah berderau jantung. Apa hal polis ni tahan pula? Lepas tu minta pasport, suruh keluar kereta. Rupanya tak pergi custom. Sebab apa? Semua sebab tak declare cheese, meat apa semua. Semua salah Arif ni. Semua salah cheese Arif. So kita kat Zagreb ni, kita on foot je. Abah pun dah letih bawa kereta. Anyways, Airbnb kita pun betul-betul kat center. Everything is 15 minute walk. First, kita nak pergi mana ni? Kita nak pergi cathedral dulu. Let's go! Hari ni 1 celsius dekat Zagreb. Eh dah biasa dah, ada seminggu kat sini. Kan? Kita Mak Saleh tak payah pakai tempat-tempat ni. Melayunya. Orang pukul berapa? Pukul 9 lebih. Jalan dia still sunyi. Oh, Sunday. Haa, lupa. Hari ni hari Ahad. Dua ni Eastern Europe ni Ahad je dia tutup kedai. Cik macam pergi church je kan. Dia orang pun surat Jumaat juga. Tapi dia surat Ahad. So kita dekat depan cathedral. So kita nak pergi morning market depan cathedral ni. Buat kayu ni. Trompet lah. Botol lah botol. Botol sama ke? Botol Cina ni. Mahal eh, RM7. Wah. Wah. Macam orang baru pergi. Macam orang baru nak pergi je. Bising benar dia punya ni.
Tak tahu lah orang baru nak pergi ke atau orang dah keluar. Tapi nampak gaya macam baru nak masuk. Hai. RM12 tu magnet ni. Ke tempat lain RM4 je kot. Zagreb ni mahal. Memang dia punya inflation mahal. Bunyi bell kat luar dah habis. Yang ramai keluar daripada church ni. Barulah nampak orang. So kita nak gerak ke main square. Ada cathedral lagi satu. Lepas tu kita orang nak naik tram. Yang host Airbnb tu kata smallest tram kan, 60 meter je. Barulah nampak orang. Kau tengok tadi sunyi je. Patutlah diorang tengah tunggu habis mass tu. Ha, ditangkap yang baru habis semayang. Saya tak tahu kenapa, tapi kenapa orang kat sini muka dia macam lagi keret. Kan? Macam dekat Bosnia tak adalah pandang-pandang lebih teruk macam ni lah. Kita datang time winter ni memang off season, jadi kedai semua macam hamba sikit. Area ni banyak betul restoran. Jalan ni semua restoran je. Cafe, bar. Bila lagi bar? Roslan bar, Roslan. Tunnel ni dekat bawah bangunan kan? Yo. Wah, suam sikit kat sini. Oh, echo. Push. Okay. Okay. Ni nak makan ni? Anak Melayu tahu makan chestnut. Dah. Faham. Mak kau, mak dia. Dadan tulah datang kat aku. Dia naik atas 60 meter je. Wah. Dia nak naik 60 meter tapi syap lah naik dia. Kan kalau rasa-rasa atas tak bagus. Betul lah kan. 5 je nak tu. 5 apa aku nak? Oh iya kan, murah je lah. Oh, tangga sebelah sini boleh naik kat tangga. Ya, sebelah sana dulu betul. Oh, dia tarik tak guna tali je lah. Oh aloh. Dia guna tali je kalau dia nampak kat bawah tali. Tutup ke nampak tu tali? Oh, oh dia serentak eh? Teruangan ni atas. Ni, comel je tram dia. Sekejap je, tak sampai 5 minit pun. Comel tu tram ni, aku tak puas lah. Rasa macam... Wah! Look at the view. Oh, Tesla. So kita sampai dekat apa nama dia ni? Alahai, apa cakap tadi? St. Mark's Church. Ini cathedral uptown. Greek uptown cathedral. Bumbung dia cantik, warna-warni macam kapet. Kat sini banyak berlambak gila museum. Tapi kita orang tengok semua review. Semua orang pergi yang broken relationship museum je. Yang lain semua tak ada orang pergi. Tak kenapa tak. So kita orang nak try pergi National History of Croatia Museum. Kalau korang nampak apa yang aku nampak, korang pandai lah. Ini, tak ni. The toys. Plus toys. Nampak tak? Macam ni. Sexual intercourse. Ish, kasut dia. Damn. High beast. Okay, sebenarnya memang patutlah tak ada siapa pergi museum ni.
hamba. Hamba nak mampus satu exhibition dia. Barang dia sikit sangat. Lepas tu explanation history dia pun berterabur, tak faham. Dia tak ada clear, concise, macam simple untuk orang faham. Dia macam melelo. Ni taman. Bawah tu ada taman. Let's go. Rupanya hari Ahad mass dia berkali-kali. Kira dalam kepala otak aku, dia sekali je pagi. Rupanya berkali-kali orang masuk, keluar, keluar, masuk, keluar, masuk. Kat mana lagi kita nak pergi ni? Zagreb dah habis dah. Baru pukul 12 dah habis dah round Zagreb. So kita nak cari makan. Wow, so aku ada dum biryani. Mak ada veggie rice. Abang pun sama juga dum biryani. Arif beli order apa ni? Buat. No, no. Buat. Kambing, kambing. Wow, patutnya ada tandoori. Tengok, aku buka, aku buka. Cak. Ana ada spicy, abang ada medium. Saya medium okay. Wah. Ya. Yeah. Ha? Wangi boleh. Nak. Oh, spicy. Ice cream. Aku ambil salted caramel and pistachio. Mak dengan abang ambil raspberry and dark chocolate. Nak asyik sikit? Sedap? Menyesal tak ambil raspberry. Kau hajar. Sekarang dah dekat pukul 3. And kita orang dah keliling Zagreb. Bapak bosan, tak ada benda dah nak buat dah. Lepas tu semua dah kesejukan, so kita orang nak gerak balik apartment. So ni last day dekat Zagreb. Esok dah pergi airport dan nak fly balik. Jangan lupa like, share, subscribe, follow my Insta Aina Farina. Semua kesejukan. So, goodbye. Mana tengok. Abang tak masuk museum, tak jalan pun.